Tutorial register. Buka website apps.mywow anda, tekan register, masukkan maklumat yang diminta. Pilih subscription time anda, 3 bulan, 6 bulan atau 12 bulan. Semua payment akan dicas RM1 daripada ToyPay. Tekan terima dan setuju dengan syarat dan tekan butang submit. Anda akan dibawa ke halaman pembayaran seperti ini. Tekan butang proceed untuk meneruskan pembayaran. Tahniah, anda telah berjaya register akaun MyWow Apps anda. Sila login akaun anda menggunakan register email yang telah anda daftarkan dan masukkan default password 12345. Tekan butang continue. Masukkan email dan password di sini dan tekan butang login. Anda diingatkan untuk tukar semula password anda untuk tujuan keselamatan.